Assalamualaikum warahmatullahi. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu wa wala. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Didoakan semoga kita semua sentiasa di dalam perlindungan dan pengawasan Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Muslimin muslimat, untuk seri kali ini kita akan cuba berkatakan satu tajuk yang mungkin pada sebutannya mudah untuk disebut, yaitu latah ataupun melatah. Seperti mana yang saya katakan, mungkin dari segi sebutannya amat mudah. Dan bila sebut kata latah atau melatah, mungkin semua orang tahu apa itu latah dan apa itu melatah. Tetapi sebenarnya untuk kita menyelami ke dasar pengertian latah ataupun melatah itu memerlukan satu penjelasan, memerlukan satu kajian yang begitu mendalam untuk kita menilai, untuk kita menghukum atau untuk menentukan apakah sebenarnya melatah dan apakah perbuatan-perbuatan itu dipandang di sudut syarak ataupun di segi hukum. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita seringkali berjumpa, bertemu dengan orang-orang yang melatah. Walaupun mengikut setengah kajian mengatakan bahawa perilaku melatah ini biasanya berlaku di kalangan wanita, di segi majoriti wanita. Tetapi tidak berarti yang kaum lelaki juga tidak melatah. Bahkan kadang-kadang lelaki juga melatah. Walau bagaimanapun, yang pertama sekali kita perlu lihat apa itu melatah sebenarnya. Apakah dia merupakan satu tabiat? Apakah ia merupakan satu penyakit? Ataupun sengaja diada-adakan? Sebenarnya mengikut kajian, mengikut pendapat dan juga pakar-pakar perubatan mengatakan bahawa melatah adalah merupakan sejenis penyakit. Bila mana kita lihat dalam Kamus Dewan contohnya, Kamus Dewan cuba mentakrifkan apa itu latah ataupun apa itu pengertian melatah. Kamus Dewan menyebut sejenis penyakit saraf. Itu penyakit yang menghinggapi saraf yang menyebabkan seseorang itu tidak sedar apa yang dia tuturkan, apa yang dia lakukan, dan suka mengikut perbuatan ataupun mengikut suruhan orang dengan tidak ia sedari. Ataupun dia mengeluarkan kata-kata kadang-kadang agak lucah, kadang-kadang kotor, yang mana perkataan-perkataan dan perbuatan-perbuatan yang dilakukan atau yang berlaku ini tidak disengajakan dan tidak disedari dan berlaku karena terperanjat atau terkejut. Itu mengikut tarif yang tercatat dalam Kamus Dewan. Artinya, mungkin sepakat dengan para perubatan, pakar-pakar perubatan, yang mengatakan bahawa melatah itu adalah satu penyakit. Penyakit saraf, bila mana seseorang itu terkejut, diherdik, digertak, dijerkah, maka akan lahir daripadanya sesuatu tindak tanduk, satu perbuatan atau tutur kata yang dia sedar. Dia sedar terfikir apa yang dia lakukan. Dan bila habis berlaku tindak-tindakan ini, baru sedar yang dia tidak sedar. Artinya dipaham daripada ta'rif ini, dipaham daripada penjelasan ini, jelas kepada kita menunjukkan bahawa latah ini terkadang-kadang pada perkataan, pertuturan, dan terkadang melibatkan perbuatan. Dan terkadang perbuatan yang dilakukan itu tak melibatkan orang lain, melibatkan diri sendiri, dan terkadang melibatkan orang lain atau pihak lain.
Walau bagaimanapun, kalau kita lihat apa yang ditaarif oleh kamus Dewan tadi, dan juga apa yang diterangkan oleh pakar-pakar perubatan, kalau inilah sebenarnya melatah, yaitu sesuatu yang berlaku, yang dilakukan oleh seseorang tanpa disedarinya. Sama ada dia bertutur kata atau dibuat yang dia tak sedar. Maka, kalau dilihat perbuatan-perbuatan dan perkataan-perkataan ini di segi syarak, maka bolehlah kita kategorikan bahawa perkataan-perkataan yang terkeluar itu, perbuatan-perbuatan yang dilakukan itu tidak disengajakan atau dia sendiri tak menyedarinya. Maka kalau ini sebenarnya melatah, maka dia termasuk dalam apa yang diistilahkan adalah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, innallaha yarfa'u an ibadihi al-khata' wan nisyan wa mastukrihu alaih. Sadaqa Rasulullah. Yang bermaksud, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengambil kira atau tidak mengira salah perbuatan-perbuatan yang dilakukan. Maknanya dengan tak sengaja, atau dengan cara terlupa, atau dengan cara dipaksa. Yaitu 3. Sama ada tak disengajakan, dengan cara terlupa, ataupun dipaksa. Maka dengan hadis ini, jelas menunjukkan beberapa kemungkinan besar. Latah atau melatah itu termasuk dalam kategori yang dikatakan tidak disengajakan. Untuk yang lanjut, insyaAllah kita akan sambung selepas ini. Wallahu'alam. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Terkadang kita melihat orang-orang yang melatah ini, bukan sahaja dia mengeluarkan kata-kata yang tak seharusnya dia berkata. Bukan sekadar dia mengeluarkan kata-kata yang mungkin kita rasa tak sepatut dia berkata. Bahkan terkadang dia melakukan perbuatan-perbuatan yang agresif, yang kita istilahkan dengan perbuatan-perbuatan yang agak liar, ganas, yang boleh mendatangkan kemudaratan sama ada pada diri sendiri atau pada pihak yang lain. Kadang-kadang dia sanggup mencederakan orang lain, mencacat cedera orang lain, dan berkemungkinan sampai ke peringkat memusnahkan harta benda orang lain ataupun memusnahkan barang-barang. Kalau ini yang berlaku, apakah pandangan Islam terhadap orang-orang seperti ini ataupun terhadap perbuatan-perbuatan seperti ini? Sebelum kita menjawab soalan ini, kita lihat apa kata ulama khusus dalam bicarakan soal melatah ini. Walaupun tak disebut secara khusus, walaupun ulama-ulama tidak bicara khusus tentang melatah, tetapi apa yang berlaku kata orang yang melatah itu, dan kita kaitkan dengan pembicaraan ulama segi hukum, maka ulama-ulama dah menyebut, khususnya dalam membicarakan af'al ibad, dalam membicarakan gerak laku seorang hamba, maka ulama-ulama pernah menyebut, bahkan menulis dalam buku yang pernah kita ketemui, di mana ulama-ulama buat kesimpulan begini. Semua gerak-geri seorang hamba, tutur kata seorang manusia, perbuatan seorang manusia, gerak laku seorang manusia, tindak tanduk seorang manusia, apa saja yang dilakukan oleh panca indera seorang manusia, tidak terkeluar daripada 3 kategori. Yang pertama, yang diistilahkan dalam ilmu akhlak, satu subjek yang berbicara dari segi akhlak ini, ialah dinamakan af'al ikhtiyari. Yaitu ialah perbuatan atau tindak tanduk yang berlaku dan dilakukan dengan kehendak sendiri, dengan kehendak dan kemahuan. Saya ulangi, yaitu perbuatan-perbuatan yang dilakukan dengan kehendak sendiri, dengan kemahuannya, dengan pengetahuannya. Dalam ilmu akhlak, dia bawa contoh satu saja, yaitu kahwin. Andai seseorang yang berkahwin itu, dia berkahwin dengan kehendak dia. Dia suruh orang pergi minang, tetapkan tarikh peminangan, sediakan hantaran, tetapkan hari perkahwinan, menyediakan jamuan-jamuan perkahwinan. Maka semua ini berlaku dengan kehendak sendiri.
Itu dinamakan af'al ikhtiari. Tidak pernah orang berkata, saya berkahwin bukan kehendak saya. Takkan berlaku kahwin tanpa kehendak dia. Itu yang diistilahkan dengan af'al ikhtiari. Satu. Yang kedua, yang disebut dengan istilah af'al ghaira ikhtiari. Gerak kerja, gerak laku, perbuatan, tutur kata yang berlaku bukan dengan kehendak. Bukan dengan kehendak. Artinya tak sengaja. Ini yang diistilah dalam bahasa Melayunya dengan perkataan ter. Ter itu bila termakan, terjatuh. Istilah ter itu artinya bukan dengan kehendak dia. Tak disengajakan. Dalam ilmu akhlak, dia bawa contoh satu saja. Iaitu, seorang yang sedang berjalan melintasi satu jambatan. Seorang yang menyeberangi sungai, melintasi jambatan, tiba-tiba sampai di tengah-tengah jambatan, di tengah-tengah sungai itu, dia pun jatuh ke dalam sungai. Maka perbuatan jatuh itu bukan kehendak dia. Tapi kalau kehendak dia, dia terjun bukan jatuh. Tapi kalau jatuh, itu namanya terjatuh. Itu istilah ter. Bukan dengan kehendak dia. Baik. Seperti saya katakan tadi, kalau yang pertama itu dengan kehendak dia, sudah kahwin. Tak pernah orang kata saya terkahwin. Tak pernah Melayu kata terkahwin. Marah orang dia bahasa. Kahwin mesti berkahwin. Orang tak kata terkahwin. Itu songsang tu. Tapi yang keduanya ialah terjatuh. Maka perbuatan jatuh itu tidak dengan kehendak dia. Itu dua. Dan yang ketiga, disebut oleh ulama-ulama ilmu akhlak, ialah dengan istilahnya af'al shibhun baina ikhtiyari wa ghaira ikhtiyari. Yaitu gerak laku, tutur kata, perbuatan yang berlaku kalau dilihat dari satu sudut seolah-olah kehendak dia. Tapi bila diselidiki, rupa-rupanya bukan kehendak dia. Dia menyerupai. Itu dikatakan shibhun baina ikhtiyari wa ghaira ikhtiyari. Iaitu shibih itu menyerupai. Dilihat sebentar lalu macam-macam kehendak dia. Tapi sebenarnya bukan kehendak dia. Dalam ilmu akhlak dibawa 3 contoh. Yang pertama, orang gila. Orang gila bila terlihat sebentar lalu, dia boleh marah orang. Dia boleh jerit-jerit orang. Kalau terlihat, dia ni marah betul ke? Rupa-rupanya, dia gila. Itu shibhun bain ikhtiyari wa ghair ikhtiyari. Satu. Dan yang kedua, dia bawa contoh orang mengigau. Orang mengigau. Dia bangun tengah-tengah tidur. Dia boleh bercakap dengan orang. Dia boleh buat kerja. Kadang-kadang bangun tidur tengah-tengah malam, buka lampu, lipat kain. Itu mengigau tu. Dilihat sebentar lalu, dia dah sedar ke tidak? Perbuatan dia ke? Tu rupanya, masih tidur lagi, mengigau itu. Itu yang kedua. Dan contoh yang ketiganya, ialah orang melatah. Artinya bila suruh dia buat sesuatu, dia akan buat. Kalau orang melihat masa dia buat itu, seolah-olah kehendak dia. Tetapi sebenarnya, bukan kehendak dia. Baik, kalau gitu tuan-tuan, dalam pembicaraan ilmu akhlak ada 3 kategori perbuatan manusia. Yang pertama, kehendak dia. Yang kedua, bukan kehendak dia. Dan yang ketiga, menyerupai kehendak dan bukan kehendak. Kalau begitu, ulama hukum kata, kalau inilah 3 perbuatan manusia, 3 jenis perbuatan manusia, maka yang diambil kira hukumnya hanyalah yang pertama saja. Nak menentukan salah ataupun tidak, hanyalah perbuatan kehendak. Adapun yang kedua dan yang ketiga itu tak terlibat segi hukum. Untuk menjelaskan lebih lanjut tentang pengertian ketiga-tiga perbuatan ini, kita ikuti. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Berbalik kepada persoalan di mana ulama-ulama mengkategorikan bahawa setiap gerak laku yang dilakukan ataupun yang berlaku pada diri seorang manusia itu, sama ada tutur katanya, perbuatannya, ataupun gerak-gerak anggotanya, sampai gerak matanya, gerak telinganya, gerak tangannya, bahkan seluruh gerak panca inderanya ini tak terkeluar 3 kategori. Sama ada dengan kehendaknya, atau bukan dengan kehendaknya, atau menyerupai kehendak dan bukan kehendak.
Bukan tutur kata saja. Bahkan segala-galanya. Contoh kita katakanlah. Kalau saya nampak seorang, perempuan contohnya, tiba-tiba mata saya kenyit. Sebelah pula kenyit tu. Mungkin kalau orang nilai kenyit mata perempuan ni, faham-faham sudahlah. Tetapi bukan kendak saya. Dia terkenyit. Mungkin ada sampah masuk. Atau mungkin. Itu bukan kendak saya. Itu terkenyit. Istilah ter itu. Maka sebab itulah ulama' kata. Dalam 3 perbuatan ini, yang nak diambil kira segi hukumnya, salah ataupun tidak, hanyalah yang pertama saja. Iaitu perbuatan yang berlaku dengan kehendaknya saja. Adapun perbuatan yang berlaku bukan dengan kehendaknya, dengan tak sengaja, itu yang disebut hadis awal tadi. Yang mana Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengambil kira. Tidak dikira salah. Malaikat tidak akan tulis sebagai satu kesalahan, sesuatu yang dilakukan tanpa kehendak atau dengan tak sengaja. Begitu juga perbuatan orang gila. Begitu perbuatan orang yang tidur, orang yang mengigau, dan juga perbuatan orang-orang yang melatah. Jadi segi hukum jelas. Apa sahaja yang dilakukan oleh orang-orang yang melatah ini, sebenarnya bukan dengan kehendak dia. Maka sebab itu, kalau dia keluarkan kata-kata yang mencarut, kadang-kadang tutur kata yang tak seharusnya dikeluarkan, kata-kata yang rasanya kita rasa tak sopan, tetapi itu bukan dengan kehendak dia. Berlaku dengan dia sendiri tak sedar apa yang dia katakan. Maka sebab itu, apa yang berlaku itu tidak dikira salah. Begitu juga kalau terlibat dengan kemusnahan, kerusakan, kebinasaan. Sampai dia merusak harta benda orang. Bahkan sampai dia membunuh orang contohnya. Dan dia melatah, maka perbuatan itu dianggap tidak salah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi di segi adat itu terpulang kepada keadaan. Baik, kalau begitu, yang tidak tersoalkan, kalau sekiranya orang yang melatah itu, apa yang dibuat tak dikira salah. Timbul soalan. Bagaimana jika sekiranya seseorang yang tahu siapa itu melatah, dan maka suka jolok-jolok dia, suka usik dia, suka getak dia, suka dekah dia, supaya dia melatah. Kadang-kadang kita orang Melayu ni tuan-tuan ni, kesilapan kita tak sedar kita. Bahawa bila mana kita mengusik orang yang memang kita tahu dia latah, kita dekah dia, kita herdik dia, kita getak dia, kita jolok dia, kita cucuk dia, supaya dia melatah, ketahuilah bahawa jika sekiranya orang yang melatah itu mengeluarkan kata-kata yang lucah, kata-kata sepatut dia sebut, maka kesalahannya balik kepada orang yang menyebabkan dia melatah dengan menyebut kata-kata itu. Dan jika sekiranya orang yang memaksa dia melatah, sama ada melalui herdik, dekah, jolok sebagai ini, menyebab dia melatah, dan dia bertindak ganas, merosakkan, mungkin pakai membunuh, maka kesalahan itu ditanggung oleh orang yang menyebabkan dia melatah. Sebab itulah Islam mengatakan, orang yang melatah tidak salah. Tetapi orang yang menyebabkan dia melatah, orang yang memaksa dia supaya dia melatah, orang yang melakukan sesuatu yang menyebabkan dia melatah, kalau berlaku tindakan yang ke arah kebinasaan, kerusakan, maka orang yang menyebabkan melatah itu akan menanggung risikonya atau kesalahannya. Maka sebab itulah, tuan-tuan bapa yang dirahmati Allah, kita lihat suasana orang Melayu hari ini. Kenapa suka sangat? Bila kita tahu si benda itu melatah, kita suka jolok dia, kita suka usik dia, kita suka dekah dia, sebab supaya dia melatah, kita seronok. Sebenarnya bukan itu cara kita merayakan kegembiraan. Kerana bila mana kita tahu sejak setekan awal tadi, melatah itu satu penyakit. Jadi kalau kita usik dia supaya dia melatah, berarti menambahkan lagi penyakitnya. Dan so itulah ada pendapat-pendapat yang mengatakan bahawa walaupun melatah itu merupakan penyakit saraf, tapi kalau dibiarkan tanpa diusik dia, tanpa dijolok dia, tanpa dicekah dia, supaya lama dia tidak melatah, seminggu dia tidak melatah, sebulan dia tidak melatah, 2 bulan dia tidak melatah, berkemungkinan besar penyakit saraf ini akan hilang. Tetapi kalau terlalu mengusik dia, kita jolok dia, kita dekah dia, supaya dia melatah, dan kita jadikan dia sebagai bahan-bahan penghibur, ketahuilah bahawa perbuatan kita itu menambahkan lagi penyakit sarafnya. Maka sebab itulah Islam melarang kita supaya jangan kita sendiri menjurus sesuatu kepada kebinasaan. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, dalam konsep wala tulqu bi aydikum ila tahlukah ini, kita mesti ingat
Bukan sahaja Islam melarang kita mencampak diri dalam kebinasan. Tetapi jangan kita melakukan sesuatu yang boleh menjurus kepada kebinasaan. Kita tidak buat binasa. Kita tidak melakukan keganasan. Kita tidak melakukan kerosakan. Tetapi kita membuat orang lain melakukan kerosakan. Maka kita dianggap seperti orang yang melakukan kerosakan. Sebab dalam konsep hukum, tuan-tuan, kita mesti ingat. Dalam konsep hukum, jika sekiranya kita berhutang. Dan dalam kepala kita berniat yang kita tak nak bayar hutang itu, maka hukum kata samalah seperti dia mencuri. Satu. Dan yang kedua, jika sekiranya kita menganjurkan seseorang supaya melakukan pembunuhan, bukan kita yang bunuh, tapi kita suruh orang lain bunuh, dan bila berlaku pembunuhan, maka kita juga dianggap sebagai pembunuhnya. Maka sebab itu, jangan kita terlibat dengan sesuatu yang boleh menjurus kepada keburukan dan kerosakan. Seperti kita mengusir orang-orang yang melatah. Dan hasil daripada latahan itu akan timbullah, akan berlakulah kerosakan, kebinasaan. Dan berbagai lagi. Kadang-kadang seperti kita tahu bahawa latak ini tuan-tuan faham-faham lah. Risikonya kadang-kadang katanya, perbuatannya. Maka sebab itu hormatilah orang yang melatah. Untuk sama-sama membantu dia, kita jangan usik dia, biar dia keadaan normal, selamat sejahtera, agar penyakit sarafnya akan tamat dan berakhir. Sekian, mudah-mudahan dapat jadi kerenungan. Aqul qawli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah sebahagian sifat mahmudah yang patut ada pada diri